negra, vení. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Aku tak tahu pun ni. Aku tembak lama. Nampak tu kau. Drake, kena bunuh dengan Drake. Yang dia tahu. Kena bunuh orang itu. Wait, tak reload. No, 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 no. Kau betul. Bodoh. Ada lama saya punya. Ya Zik. Aku apa? Nak lama. Lep. Saya. Lama aku lagi sama. Babi tengok. Bantik ni budak. Babi. Patut aku diam je doang pada muka.
Balik dia, balik dia, balik dia, balik dia. Babi dapat aku buat dulu, fucking nyesal. Layu, fucking nyesal. Slurp, slurp. Nah, nah, bawa, bawa. Tak kuah, kejap kuah, tak payah kasi budak ni. Tak, apa kasi, aku tak full health kot, man. Bye! Dah mati tu. Come on, dah dah. Go, Azim. Shotgun, Azim. Bapak kau, RPG lah. It was at this moment that he knew. He fucked up. Aku silap. Oh my god, Azim. Nice lah, guys. Nice lah. Go dong. Go dong, Azim. Oh.